Assalamualaikum dan hai semua. Lama tak buat review kan? So, hari ini saya nak review satu produk by my very very talented friend. Nama dia Miss Tina and she's the owner of IG account Mimasu Jelly. Dia buat 3D jelly based in Ipoh. Nak tengok tak? Rasa pula. Tadi dah review dia punya rupa. So as you can see, bawah ialah flavor. Macam ini saya pilih flavor fruit cocktail. Atas dia clear jelly. Boleh juga customize nak apa, perisa apa, pilih je. Longan, mango, lychee. Suka hati lah. Okay, so try rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bahagian atas dia ni, jelly dia, tekstur dia lebih kenyal. Okay, bahagian bawah ni pula. Very nice. Not too sweet. Rasa dia memang ngam. Ngam teruk. Dah lah cantik, sedap pula tu. Apa lagi kau nak? Orang review makan sikit-sikit ke habis kan lah? Licin. Sedap. Okay. So, ini ialah review ikhlas daripada saya, Miss Ain. So, jangan lupa pergi ke IG Mimasu Jelly dan buatlah tempahan. Apa-apa event pun boleh. So, supportlah orang Melayu sikit.